Terus lagi. Hilang bangau. Hilang bangau. Bangau dah hilang. Mantap, mantap, mantap. Dia tengok kepala semangin. Ya, bangau dah hilang. Tak boleh pergi makan belekat. A few moments later. Rot lembut. Rot lembut. Nak je nak. Sao? Dua. Yau. Dah ketat lah. Keluar kau. Oh, tu kau mahu keluar pulak pulak. Apa ni? Apa ikan? Sebab aku bubuh tu aku dah tahu dah. Tak bubuh tu kalau hang dah layak dah. Dia makan tak kasi cara. Kuat lagi kau. Pakai lah kalau. Kan ikan ada lagi ni. Ada lagi. Jom masuk jom. Sekak. Baik. Ha. Tak apa kata tak pandai pujuk. Pertama, lesen pertama. Lesen pertama guys. Dia makan ikan, makan ikan, makan ikan. Dia makan ikan guys. Hmm. Buka. Sekap pertama dia menaikkan sekap-sekap. Ok, sekarang kita on the way ke sekap kedua. Ok, alun pun padu juga lah malam ni. Ok gang, nanti saya ambil. Bye. Pam pam. Kapten, kapten. A few moments later. Okay geng, sekok lagi sekap berjaya dijinakkan. Anggaran dalam 2 kilo lebih ni. Okay, padu padu. Ha, ini kena buli, hari ni kena buli. Dia belik tali sangkak. Kena buli hari ni. Ha, ini kena buli. Tekong dengan cucuk kena buli hari ni. Alhamdulillah. Oh, set padu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, padu padu padu. Okey. Pam pam pulak, pam pulak. Tutup balik, tutup balik.
spot. Kita ke setakat Kuala Gula ni, kita try sana pula. Okey, setakat ni dah 2 ekor setakat. Kita cukup jenak ataupun tanda. Okey guys, bapak ni saya ambil. Okey, ciao dulu. Terus lagi. Ya. Oh. Hilang bangau. Hilang bangau. Bangau dah hilang. Mantap. Sudah tengok balas angin. Angkat. Dia padu. Orang. A few moments later. Alhamdulillah. Mantap cok. Tunggu. Duduk gini. Tiga lagi cok. Oh, dia sipu cok. Dia yang menaikkan selangin. Cikgu lebih kat tu. Kira. Baca bagi sotong tu dia. Oh, padu. Alright. Cantik. Potong lo, dah apa-apa, potong lo, dia punya. Tak apa, potong. Take
Alhamdulillah, selamat sampai. Selamat sampai, selamat sampai. Sudah, dia pakai raikan. Ngeh-ngeh, jok. Lari jok, lari jok. Nyari ya. Nyari lah. Habis itu punya nyari. Okey geng, ini hasil ini. Okey, sekak 2. Nangin 2. 9 sekok. Merah 2, jenaha 2. Tu pun start sekok, lama sekok. Okeylah, janji tak kumpau. Okey, semua dapat lesen hari ni. Lama lah tu. Okay, si Pucuk macam biasa ditugaskan untuk memotong ikan lah. Si Pucuk.